saya yang mentangkan, iaitu projek 2, integrasi IoT dalam rantai bilik alam, iaitu menggunakan telegram menghidupkan LED. First, bermula kita kena kita cuba on LED 1. Oh, dia menyala. LED kedua hijau menyala. So, yang ketiga padam. Yang keempat dua-dua terpadam. Yang kelima hidupkan dua-dua LED. Yang keenam tutup semua LED. Okey, sekian, terima kasih.